Assalamualaikum. Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Kembali kita live dari Taiping Perak, Pusat Penamaan Calon P059 Parlimen Bukit Gentang. Bersama saya, calon Barisan Nasional. Saya melaporkan dari sini kerana tumpuan kita di Bukit Gentang, kerana semua calon Barisan Nasional, Parlimen dan DUN adalah muka baru. Jadi bersama saya adalah Datuk Syed Hussein. Beliau tadi baru saja selesai penamaan calon dan kita minta komen sikit beliau tentang harapan beliau di kawasan Bukit Gentang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita mempunyai harapan yang tinggi untuk menang keempat-empat kerusi yang dipertandingkan, sebab kali ini adalah kombinasi yang terbaik yang telah dipilih oleh pucuk pimpinan, dua daripada calon dewasa dan seorang daripada wakil anak muda dan seorang daripada wakil puteri dan juga wanita. Maka kombinasi ini terbaik untuk mewakili semua golongan yang berada di kawasan Bukit Gentang. Yang keduanya, kita telah melaksanakan kerja-kerja mendekati rakyat 4 tahun yang lepas. Kita telah engage dengan rakyat, mendekati mereka, menyelesaikan masalah mereka, dan mereka telah memahami bahawa Barisan Nasional lah satu-satunya parti yang dapat membantu mereka. Kalau dilihat sejak kursi ini dimenangi oleh pembangkang dalam pilihan raya yang lalu, nampak pembangunan ini macam sedikit terbantut lah, terutama di kawasan-kawasan yang pinggir bandar, di luar bandar. Apakah janji BN kepada pengundi Bukit Gentang kali ini? Setelah 10 tahun berada di tangan pembangkang, memang nyata tidak ada satu pun pembangunan yang dapat dibuat. Dan pihak pembangkang juga gagal untuk menyelesaikan masalah rakyat yang walaupun yang kecil, diwakili oleh PAS. Malahan isu-isu surau, masjid, agama mereka juga tidak dapat selesaikan. Jadi rakyat memahami bahawa tidak ada apa yang boleh disumbangkan oleh pihak pembangkang. Jadi bagi BN, kali ini semenjak kita memberikan perkhidmatan ini, rakyat telah merasai kehadiran kita. Dan untuk dalam 5 tahun yang akan datang, kita akan telah pun menyatakan manifesto kita. Yang pertamanya, di pinggir bandar ini, Bukit Gentang tidak ada bandar pun. Kita berjanji untuk menubuhkan sebuah bandar baru, Bandar Baru Simpang Raya, yang lokasinya di Simpang. Kelulusan asas telah pun kita perolehi. Dalam masa yang sama juga, kita akan sediakan kemudahan-kemudahan untuk belia berkegiatan. Di antaranya ialah kita akan lancarkan pusat Mobile Legend di Laman Canggak Jering. Kita akan upgradekan futsal di Bukit Gentang sebagai Arena Square, dan kita akan buat sebuah mini stadium di kawasan Mixed Development Bandar Baru Simpang Raya. Dari segi calon yang tanding keseluruhan ini, bagaimana pandangan Datuk, terutamanya calon dari pihak penyandang? Pihak penyandang memberikan calon yang lama, dan rakyat tahu bahawa kesepakatan pembangkang telah pun hancur. Tidak ada satu pun yang mereka boleh janjikan, kerana mereka telah pun menunjukkan perpecahan yang nyata walaupun sepenggal belum tamat lagi. Yang keduanya, PKR yang dianggoti oleh Pakatan Harapan, serpihan daripada PAS, calonnya lari meninggalkan kawasan kerana mereka tidak buat perkhidmatan. Jadi ini semua bukti-bukti yang menunjukkan bahawa mereka tidak boleh memberikan khidmat kepada rakyat. Ya, Datuk, kalau Datuk menang, tim Datuk menang, apakah benda yang paling utama dan pertama sekali yang akan dibuat? Di kawasan ini, dua masalah besar, iaitu yang pertamanya ialah kos sara hidup, yang keduanya peluang pekerjaan bagi B40. Jadi apa yang kita akan buat, kita akan cuba membantu mereka supaya dapat mengurangkan kos sara hidup. Yang keduanya, kita akan membawa pembangunan untuk menyediakan peluang-peluang pekerjaan bagi B40. Dan kita juga akan meminta supaya Kerajaan Persekutuan membina sebuah lagi pusat perumahan rakyat yang lebih kurang jumlahnya 200 unit untuk dikhususkan kepada B40. Itu janji kita untuk kita buat pengisian kepada golongan B40. Okey, tuan-tuan, itu pandangan calon Barisan Nasional dan janji beliau
jika Barisan Nasional kembali menguasai Parlimen Bukit Gantang, pertama sekali beliau akan mengatasi masalah sara hidup di kawasan ini dan pembangunan yang terhenti hampir 10 tahun berikutan dikuasai oleh pembangkang. Jadi sama-samalah kita menilai dan kita membuat pilihan pada pilihan raya 9 hari bulan ini. Sekian, terima kasih. Okay, terima kasih.